Hai Katriana. Sehat? Macam mana boleh kenal dengan saya lah? Tam tam tam. And 5, 4, 3, 2, 1. Hari tu saya nampak awak dengan saya lah. Kenal ke? Anda tak kenal kan? Atau buat-buat tak kenal? Kenal ke tidak? Kenapa? Hei! Wajar kau eh? Selamatkan slider tu, slider selamatkan. Abang Zul kena tumbuk. Allah, nak buat hisap kat aku pula. Teruk dah. Inilah dia mesti buat hal. Okey dah. Hey. Eh, dia lupa eh. Ha, dia subscribe Lenggong TV. Yes. Okey dah, jom. Hello. Jom.